Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia bersama saya Muhammad Dhiya Sahlan dalam berita pagi Sabah edisi Rabu 22 Jun 2022. Sabah telah membelanjakan 1.479 bilion ringgit atau kira-kira 28.15% daripada agihan peruntukan 5.254 bilion ringgit bagi melaksanakan 1098 projek yang diluluskan dalam pelan pusingan kedua Rancangan Malaysia ke-12 RMK ke-12 sehingga 12 Jun lepas. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata kerajaan negeri berharap dapat mengatasi prestasi peringkat nasional yang kini telah mencapai lebih 36.8% dengan pelaksanaan projek pembangunan di negeri ini dapat dilaksanakan mengikut jadual yang ditetapkan. Katanya beliau mahu semua kementerian dan agensi memberi perhatian dan tindakan susulan dalam menjayakan projek-projek pembangunan yang telah dirancang beliau berkata demikian dalam kenyataan yang dikeluarkan sejurus selepas beliau mempengerusikan mesyuarat majlis tindakan pembangunan negeri Sabah kali kedua di Menara Kinabalu. Sementara itu Datuk Haji Ji berkata semua agensi serta jabatan kerajaan perlu memberi perhatian serius terhadap situasi 69 projek di Sabah yang dikategorikan sebagai projek sakit kerana projek berkenaan adalah penting untuk penduduk negeri. Pengurusi Perhubungan Amno Negeri Datuk Seri Panglima Bung Mutaradin yang juga Pengurusi Barisan Nasional BN Sabah berpandangan unsur Give and Take adalah lebih penting berbanding berebut kuasa. Beliau yang juga Timbalan Ketua Menteri Sabah berkata, menjadi matlamat utama Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah GRS BN ketika ini iaitu memastikan kestabilan negeri dan kestabilan rakyat menarik ramai pelabur masuk seterusnya memakmurkan ekonomi negeri. politik ini kita kena orang kata give and take. Itu penting untuk menstabilkan negeri, menstabilkan rakyat. For me, we are okay because we also in Barisan, we have a parti component. This will be good, everybody ikut DRS. Beliau berkata demikian bagi mengulas pandangan pengurusi parti warisan, Datu Seri Panglima Muhammad Syafi'i Abdal mengenai kewajaran UMNO BN memerintah Sabah. Tambah Datu Bung lagi, mengenai amalan persaingan ia adalah perkara biasa dan berlaku di mana-mana. Beliau turut berpendapat Ketua Menteri yang juga pengurusi Parti Gabungan Rakyat Sabah, GRS, Datu Seri Panglima Haji Jinor yang seharusnya mengeluarkan pandangan mengenai penyertaan lebih banyak parti tempatan ke dalam gabungan tersebut. Kaki kanan hadapan seekor anak gajah terpaksa dipotong akibat terkena jerat di Felda Sahabat 5 Lahad Datu pada Sabtu lalu. Unit Penyelamat Hidupan Liar WRU Jabatan Hidupan Liar JHL Sabah berjaya menjejaki anak gajah berumur kurang dua tahun itu selepas menerima laporan orang awam. Menurut kenyataan Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datuk Jafri Arifin, pemeriksaan susulan yang dilakukan oleh pegawai veterina sehari selepas kejadian mendapati kaki anak gajah ini terpaksa dipotong di bahagian pergelangan kakinya bagi mengelakkan tisu kaki menjadi parah dan tidak berfungsi. Katanya, memburu haiwan menggunakan jerat merupakan satu kesalahan di bawah Seksyen 33, Kurungan 1, Kurungan K, Kurungan 3, Endakmen Pemeliharaan Hidupan Liar 1997 dan boleh didenda tidak kurang RM20,000 tetapi tidak melebihi RM100,000 atau penjara tidak kurang enam bulan tetapi tidak melebihi lima tahun atau kedua-duanya sekali. Jesteru JHL menawarkan ganjaran RM5000 bagi mana-mana pihak yang boleh memberi maklumat mengenai aktiviti pemasangan jerat sehingga membawa kepada penangkapan individu ke pihak berkuasa. Sebarang maklumat boleh hubungi talian tertera. Identiti pemberi maklumat adalah dirahsiakan. Bagi perkembangan semasa COVID-19, angka jangkitan harian kembali melonjak di Sabah menghampiri paras 100 dengan 96 kes baharu semalam, iaitu 20 kes lebih tinggi daripada jumlah pada Isnin lepas. Dalam kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima masih dimanjun secara keseluruhan jumlah daerah yang bebas daripada jangkitan sepanjang 24 jam yang lalu berkurangan daripada 19 daerah kepada 15 daerah sahaja semalam. Sebanyak tiga daerah mencatat kes dua angka iaitu Kota Kinabalu 37 kes, Penampang 20 dan Papar 10 kes. Kesemua kes baru semalam dalam kategori 1 dan 2. Baik seterusnya ikuti statistik terkini kes baharu mengikut daerah dan kadar vaksinasi bagi Sabah. Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia PVATM Sabah merancang untuk mengadakan program Gof Amal, Kayuhan Amal dan Majlis Makan Malam Amal sempena hari ulang tahun PVATM Sabah ke 100 tahun September depan. Yang dipertuanya Marsyid Muhammad Saleh berkata pihaknya juga bercadang untuk bekerjasama dengan Yayasan Nur Jauhar dalam pelaksanaan program tersebut. aktiviti yang kita rancang apa nama ni yang kita juga mempelawa dan juga memohon arstu daripada tuan melibatkan yayasan Johar, taman itu uh, Gop Amal dan juga Kayuan Basikal dan uh, sebelum malam itu uh, kita akan membuat majlis uh, makan malam untuk untuk aktiviti yang dijangkakan pada bulan September tahun ini Beliau ditemui pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap yang di Pertuan Negeri, Tun Dr. Juhar Datuk Mahirudin di Istana Sri Kinabalu. Terdahulu, Tun Juhar turut menerima kunjungan hormat daripada pengarah pembangunan negeri Sabah, Samsul Dola. Kunjungan bertujuan memaklumkan pelantikan beliau sebagai pengarah pembangunan negeri Sabah yang baru. Tujuannya adalah untuk memperkenalkan diri dan juga memperkenalkan pejabat pembangunan persekutuan di Sabah ini dengan apa tugas-tugas dan tanggungjawab utama kami lah untuk berjumpa dengan TYT ini. Parti Islam Semalaysia PAS Sabah menerusi Biro Pendidikan PAS Negeri Merancang untuk menjelajah ke semua kawasan di negeri ini bagi melaksanakan program apresiasi pelajar cemerlang secara berperingkat. Setiausaha PAS Sabah Dr. Alia Kebar Gulasan yang juga adun dilantik berkata program itu juga dilaksana bagi menyantuni anak-anak muda di negeri ini. Sehubungan itu Dr Ali Akbar mahu maklumat pelajar cemerlang di setiap kawasan dapat dikumpul. Kita memberikan suatu penganugerahan kepada anak-anak yang cemerlang khususnya di kalangan pelbagai kaum dan agama dan masyarakat bandar dan luar bandar. Dr Ali Akbar ditemui RTM selepas menyerahkan sumbangan wang tunai dan sijil penghargaan kepada 32 pelajar cemerlang sijil pelajaran Malaysia SPM 2021 sekitar kawasan Libaran, Sendakan dan Batu Sapi. Terima kasih kepada lah kerana banyak membantu dan memberi perhatian kepada pelajar SPM teruskan belajar juga di universiti lah menjadi seorang doktor. We thanks a lot and very happy that the government also help us uh, and all of you. And saya rasa bersyukur sebab dapat membanggakan kedua-dua ibu bapa saya juga. Saya mempunyai guru-guru yang sentiasa mengambil perhatian tentang pelajaran murid-murid guru-guru SMK perempuan yang sentiasa Mengajar kami dengan telus. Saya harap uh, beliau dapat uh, terus komit lah dan memberi perhatian dalam pelajaran yang lebih tinggi di uh, universiti terutamanya. Usaha untuk belajar selama ni tercap apa terbalas lah uh, usaha tu dihargai oleh orang lain lagi. Uh, perasaan saya tersangat gembira lah pada mulanya kita tidak berapa yakin tapi sekali keputusan SPM keluar, nah syukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu taala tanpa kita sangka keputusan yang kita terima sungguh membanggakan. Sementara itu majlis sama turut diadakan di Masjid Daerah Putatan, anjuran pas kawasan Putatan bagi meraihkan 35 pelajar cemerlang SPM dalam parlimen Putatan. Kita hargailah kesungguhan anak-anak kita ni. Uh, belajar sehingga meraih kejayaan yang yang hebat eh? uh, dan sebab tu juga kita kita ajak orang sekali bawa wah uh, pak sebahagian ada tadi kita tengok sebahagian ada yang bawa guru juga datang uh, kita hargai orang dan kita sama-sama bagi motivasi lah supaya orang terus uh, melanjutkan pelajaran menjadi uh, masyarakat yang berguna. Kalau boleh masuklah dalam uh, Google Classroom, uh, Zoom, Meet, semua. Uh, join kelas, time uh, belajar, fokuslah. Kalau ada soalan terus tanya. Kalau malu pun search di website atau laman sawang yang uh, boleh dipercayai lah. Uh, kalau boleh pun boleh jawab uh, belajar dari YouTube, uh, apps lain. Tips dia, uh, first kali kalau nak buat apa-apa ni uh, kena fokuslah. Sebab kalau tak fokus memang target kita tu memang takkan dapat contoh macam lepas tu kena pandai isu jadual tak, tak kisah nak study dalam kelas saja ataupun nak uh, study lepas daripada waktu sekolah tu Penglibatan generasi muda dalam seni mempertahankan diri mampu memupuk disiplin tinggi selain menjadi platform bagi mengetengahkan bakat yang dimiliki. Usaha itu juga berupaya memotivasikan golongan berkenaan untuk bersaing secara sehat sekaligus menghindarkan diri daripada penyalahgunaan dadah. Justru ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bingkur, Datuk Robert Tawik berharap pertubuhan seni mempertahankan diri di negeri ini mempergiat penganjuran program selaras peralihan negara ke fasa endemik. Datuk Robert ditemui pemberita selepas merasmikan kejohanan taekwondo peringkat daerah 2022 di Keningau. Dalam kejohanan ini, pasukan Keningau diumumkan Johan, manakala tempat kedua dan ketiga masing-masing dimenangi klub taekwondo unik dan pasukan Beaufort. Sementara itu, sukan bukan sahaja media meningkatkan tahap kesihatan individu, malah mampu mengeratkan hubungan rakyat pelbagai kaum sesuai dengan semangat keluarga Malaysia. Ini kerana penglibatan dalam sukan khususnya berbentuk pertandingan dapat membantu mengasah kemampuan dan potensi diri selain dapat membina masyarakat sihat melalui semangat kesukanan. Kita berasa sangat uh, gembira sekali kerana penyertaan yang begitu ramai daripada warga-warga uh, Tawau yang dipahamkan sebanyak 14 pasukan wanita di kawasan uh, Taman Semarak ini uh, yang dianjurkan oleh KRT Semarak Jaya. Dan uh, ini adalah sama sama saluan dengan semangat uh, keluarga Malaysia yang uh, dia diwarakan war oleh kerajaan. Ketua Parti Pribumi Bersatu Malaysia bahagian Kalabakan, Abdul Karim Abdul Wahid menyatakan demikian ketika penutupan pertandingan bola tampar wanita anjuran Jiran Wanita Taman Semarak Jaya di Tawau. Menurut Abdul Karim, pihaknya akan terus menyokong penganjuran pelbagai pertandingan sukan khususnya di peringkat kawasan Rukun Tetangga KRT bagi menyemarakkan hubungan kekeluargaan dalam kalangan penduduk sebanyak 14 pasukan menyertai pertandingan selama dua hari berkenaan. Baik saudara, sekian dahulu berita pagi Sabah kali ini. Saya Muhammad Dihya Sahlan. Assalamualaikum dan salam hormat.